Selamat datang ke Tena. Tubuh ini ialah tubuh Antano, pahlawan murid yang terkenal, Datuk Seri Panglima Tena, yang merupakan asal usul Nano Palu. Inilah kawasan yang saya wakili. 80% daripadanya adalah hutan belantara yang bukan sahaja dihuni oleh hidupan liar, tetapi malah dihuni oleh para pengundi dan pembayar cukai yang setia kepada Kerajaan Barisan Nasional. Masalah yang kita hadapi bukanlah peruntukan atau kebincangan perancangan pihak kerajaan, tetapi kedudukan kampung-kampung tradisi yang terletak di tanah adat yang diwartakan sebagai hutan simpan. Kerajaan telah menyediakan banyak peruntukan yang cukup banyak untuk para pengundi di daerah Tenong, seperti jalan raya, bekalan elektrik, bekalan air. Namun, faktor pentadbiran menyebabkan penduduk yang terperangkap di hutan simpan tidak dapat menikmati kemudahan ini kerana masalah birokrasi. Akibatnya, mereka merintih dan meronta untuk mendapatkan kemudahan asas seperti elektrik yang begitu meruncing kerana halangan birokrasi tersebut. Kami orang murid memang pemburu, nenek moyang kami pun pemburu. Sekarang kami yang kena buruk. Kesimpulannya, kini setelah 48 tahun merdeka, mereka masih menggunakan lilin, lampu minyak tanah, lampu pam, dan yang paling sedih, terpaksa menggunakan cahaya bulan ataupun kunang-kunang. Ada yang membeli set generator elektrik dan minyak petrol demi untuk mendapatkan cahaya pada malam hari. Tetapi mereka terpaksa berbelanja lebih kerana separuh pendapatan bulanan telah diperuntukkan untuk belanja minyak dan penyelenggaraan. Dalam keadaan yang terdesak dan didesak oleh pengundi demi menjaga maruah dan nama baik pihak, saya terpaksa mencari alternatif, yaitu menggunakan satu-satunya sistem teknologi hijau elektrik solar berasaskan bateri lithium polymer. Kerana kajian saya mendapati bateri acid plumber begitu berbahaya kepada manusia, terutamanya kanak-kanak. Dalam keadaan kesempitan, saya terpaksa menggunakan segala kesempatan yang ada, menggunakan sejumlah besar peruntukan saya bagi tujuan tersebut. Namun, peruntukan sekecil ini tidak mampu untuk menerangi seluruh kampung tradisi. Tetapi, saya menemui sinar di hujung terowong berdasarkan iltizam yang amat berhormat Perdana Menteri menubuhkan Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air serta rangsangan bajet 2012 yang pro rakyat. Bagi memastikan Tenom terus kekal sebagai kubu kuat Barisan Nasional di dua dun, yaitu Melalap dan Kemabok, saya hanya memerlukan sedikit peruntukan tambahan untuk menerangi kegelapan malam di pedalaman Tenom, sama ada dari peruntukan khas yang amat berhormat Perdana Menteri atau melalui bayaran NKRA BELB, yaitu bekalan elektrik luar bandar. Jika mengharapkan talian gerik umpama membeli cek kosong kepada para pengundi, kerana tidak mungkin dapat dilaksanakan selagi karena birokrasi Jabatan Hutan menghalang segala pembangunan di kawasan hutan simpan, sekalipun mereka mempunyai geran hak milik di atas tanah warisan mereka. Semoga
dasar tenaga baru dalam bajet 2012 dan hasrat kerajaan menyediakan kemudahan elektrik di kawasan luar bandar akan diperluaskan ke Tenom dan menjadi sebahagian besar daripada sasaran 59,000 buah rumah yang mendapat bekalan elektrik di Sabah. Insentif yang telah disediakan melalui skim pembiayaan teknologi hijau mungkin menjadi jalan keluar kepada masalah bekalan elektrik yang menjadi keluhan rakyat pendalaman sejak 48 tahun lalu. Mengikut pengalaman saya, kerajaan boleh menjimatkan banyak wang jika memilih teknologi hijau mesra alam yang saya gunakan di dua buah kampung, iaitu Kampung Sumambu dan di Kampung Katubu yang disisih sejak 48 tahun lalu kerana terletak di kawasan hutan simpan rundung. Kerajaan BN telah meluluskan peruntukan sejumlah RM20 juta untuk membekalkan elektrik melalui talian grid ke mukim rundung. Namun, Jabatan Hutan tidak membenarkan kerana dasar kerajaan yang tidak dapat membenarkan sebarang kemusnahan hutan simpan. Sehingga penduduk yang terperangkap di sana marah kepada Kerajaan Barisan Nasional yang memungkir janji disebabkan karena birokrasi yang membantutkan usaha memenuhi janji Sabah Baru yang telah dizahirkan sejak 1994. Alternatifnya, saya terpaksa membelanjakan lebih kurang 1 juta ringgit daripada peruntukan parlimen saya untuk memasang sistem elektrik solar di 80 buah rumah, masing-masing 41 buah rumah di Kampung Sumambu dan 39 buah rumah di Kampung Katubu. Dengan kapasiti 40 kilowatt bagi dua buah kampung tersebut tidak mungkin boleh dicapai melalui sistem solar hybrid KKLW yang menggunakan teknologi hitam, iaitu bateri acid plumber seperti yang digunakan di Karakit Pulau Banggi, Pulau Larapan Semporna dan hampir di semua sekolah luar bandar. Bandingkan harga sistem solar hybrid bagi 20 kilowatt di SK Sumambu menelan belanja 6 juta ringgit, sedangkan dengan kapasiti bekalan elektrik dua kali ganda iaitu 40 kilowatt, saya hanya memerlukan 1 juta ringgit. Mana Siok? Dulu ke sekarang? Sekarang. Kenapa Siok? Bisa dengan elektrik. Apa yang Siok dengan elektrik? Cahaya. Terang? Ya. Terang tuh kamu mau bikin apa? Belajar. Penduduk Kampung Katubu dan Sumambu kini terhutang budi kepada kerajaan BN dan menganggap Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebagai pemimpin prihatin sehingga mengabadikan logo BN dan gambar Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di setiap rumah yang mendapat bekalan elektrik solar. Kami berbangga kerana dua kampung ini sebagai yang pertama di dunia menggunakan teknologi hijau 100% yang mesra alam, murah dan menjadi penyelesaian masalah cahaya pada abad ke-21. Namun, bagaimana dengan nasib 5 buah kampung lagi yang meratap hiba dan menarik janji setiap hari kerana kegelapan malam tanpa cahaya elektrik? Tidakkah ini amat menyedihkan? Kami tiada karam, jadi beginilah kehidupan kami seharian. Terik, sulat ataupun tiada. Tiada artinya komputer laptop satu Malaysia bagi mereka. Disebabkan tiada bekalan elektrik, sehingga jurang ICT semakin melebar. Akibatnya, mereka masih berada di lost world kerana mengikuti siaran langsung bajet atau siaran berita hanya impian kosong yang tidak mungkin tertunai.
Sebagai ahli Parlimen Tenau, saya hanya mampu menyampaikan rintihan penduduk kampung di Dewan Rakyat dan melalui video klip ini kerana saya tidak mempunyai sebarang kuasa eksekutif untuk membuat sebarang perubahan yang besar. Namun, dengan sedikit bantuan yang amat berhormat Perdana Menteri, akan berjaya melakukan transformasi yang besar kepada sektor penjanaan tenaga yang boleh diperbaharui dan meningkatkan keyakinan rakyat terhadap Kerajaan Barisan Nasional. Salam Satu Malaysia.